Hari ni kita akan belajar berkenaan tentang gapo benda ar-rukun. Rukun. Ha, gapo takrif rukun? Apakah itu sebenarnya rukun? Ha, bab kita biasa-biasa sebut rukun, rukun semaya, rukun, ha, rukun sebagainya lah. Rukun, rukun, rukun tu, rukun ni. Ha, kita tahu rukun tu gapo. Ha, gapo? Ha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Gapo rukun ni? Iaitu ulama sufi bagi takrif. Takrifat. Bagi gapo ni takrif. Gapo? Ma yatawaqqafu alaihi shihhatu shay'in. Barang yang terhenti di atasnya, di atasnya nyonya ma shihhatu, gapo ni shihhatu, sah sesuatu. Sesuatu kagolah contohnya gapo ni. Dan rukun juga wa kana juz'an minhu, dan adalah ia rukun tu merupakan satu juzuk daripada nyonyoma. Contoh karusli, karusli wajhi lil wudu'i, seperti basuh muka, basuh muka pada wajah. Basuh muka pada wajah ni merupakan salah satu rukun, salah satu rukun bagi wudu. Salah satu rukun bagi wudu, basuh muka. Basuh muka tu rukun. Dan dia tu satu rukun daripada juzuk, daripada wudu tu. Contoh lain. Contoh wa takbiratu ihram. Watakbiratil ihrami. Watakbiratil ihrami tu gapo? Watakbiratil ihrami li salati. Dan takbiratil ihram. Masa kaya kita mula-mula masuk kita takbir. Itu dipanggil takbiratil ihram. Kalau takbir macam takbir di antara nak gapo ni, satu rukun nak ni kepada satu rukun lain tu. Contohnya rokok. Rokok, daripada rokok kita nak pergi kepada itidal tu dipanggil takbir intiqalat. Nak minah hukum. Itu takbir nak minah hukum. Ni takbir rotu ihram ni nak mula, nak mula-mula semayah tu. Nak mula semayah tu. Gapo boleh buat luar semayah, kita tak boleh nak buat dalam semayah. Contohnya makan minum gapo tak boleh lah bila masuk semayah. Tu. Makan minum. Makan yang duduk dalam mulut pun, kalau duduk kat celah-celah gigi pun kena luwek balik. Tu contoh. Tu kena belajar fiqh lah. Ni nak bagi takrif. Nak bagi takrif. Jadi gapo? Takbir waktu ihram ni merupakan salah satu rukun daripada semayah. Kalau tak ada takbir waktu ihram, maka tak sah semayah tu. Tak cukup hukum. Bila tak cukup hukum, sah wadah semayah tak sah. Tu dapat sesuatu tak? Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Papa Roger.